الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Mudah-mudahan Tuan Imam, pegawai masjid, ahli dan kuasa qaryah, hadirin hadirat muslimin muslimat sekalian, InsyaAllah pada malam ini muka surat 87 surah Al-A'la. InsyaAllah kita sambung pengajian kita setelah kita sama-sama bercuti Ramadan. Alhamdulillah, Allah panjangkan umur kita bertemu lagi pada malam ini. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kita baca surah Al-A'la. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه
فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. InsyaAllah kita baca dan kita tengok tajwid keseluruhannya insyaAllah. Sabbihis rabbika, sabbihis sebutan dia mahmus, al-a'la man asli, alladhi man asli, khalaqa fasawwa wa man asli, walladhi man asli qaddara fahada man asli juga, walladhi akhraja maksilah wajib mufasil, majais munfasil, alladhi akhraja majais munfasil, mar'a turak tebal, tu man asli, faja'alahu ghutha maksilah qasira, ghutha'an ma wajib muttasil, lima hakat, an ahwa itu izhar, wa man asli, sanuqri'uka, sanuq qalqalah sughra, ra nipis, pada man asli, tansa ikhfa, sa asli, kalau sambung tansa illa majais munfasil, ma man asli, sya'a ma wajib muttasil, innahu wajib al-ghunnah, ya'lamu maksilah qasirah, wa ma man asli yakhfa man asli, wa nuyassiruka lil yusra, mahmus ra man asli, fadhakkir antul anfis, fadhakkir, inna nun mati betul nun idgham ma'al ghunnah, dzikra mahmus, zikra man asli, sayadzakkaru man yakhsha, nun mati betul ya idgham ma'al ghunnah, yakhsha man asli, wa yatajannabuha al-ashqa, nun mad shaddah wajib al-ghunnah, ashqa mahmus qatim asli, asli alladhi man asli, yaslanna wajib al-ghunnah, kubra kub qalqalah sura ra asli, thumma wajib al-ghunnah, la asli, fiha man asli, wa la yahya man asli, qad aflaha man tazakka, nun mati bata ikhfa, tazakka man asli, wa dhakara isma rabbih mahmus, wa dhakara isma rabbih maksilah qasirah dua harakat, fasalla dua harakat, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, dunia tu tak dengar, izhar idgham hukum dia, jangan kata wajib ni idgham ma'al ghunnah pula, nun mati betul ya, dia satu kalimah, dia tak dengar, dua kalimah baru dengar, ni satu kalimah ad-dunya, dunia lah, mana dunia, dunia nun mati ya idgham ma'al ghunnah, salah dia izhar idgham, hukum dia tak dengar, dunia macam izhar lah. Wal akhiratu khairun wa abqa, tanwin bertemu waw idgham ma'al ghunnah, itu dua kalimah kan, wa abqa qalqalah sughra qatim asli, inna hadha, inna wajib al-ghunnah, hadha man asli, suhufil ula man asli, suhufi Ibrahim, qalqalah sughra, hima man asli, wa Musa man asli, wallahu a'lam. Alhamdulillah, pada malam ini kita membaca surah Al-A'la. Bismillahirrahmanirrahim. Al-A'la, zat yang paling tinggi. Surah ke-87 mengandungi 19 ayat, mengandungi 19 ayat.
Bismillahirrahmanirrahim. Pendahuluan mengenai surah Al-A'la. Surah Al-A'la artinya zat yang paling tinggi, iaitu surah yang ke-87, mengandungi 19 ayat dari jenis Makkiyah. Diturunkan di Mekah, diturunkan selepas surah At-Takwir, idza syamsu kuwirat. Idza syamsu kuwirat, lepas tu turun ayat Sabbihisma rabbikal a'la. Mengikut hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad, Muslim, Abu Daud dan At-Tirmizi, diriwayatkan oleh Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir katanya bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada membaca dalam semayang 2 hari raya fitrah dan kurban. Maksudnya Nabi membaca dalam semayang 2 hari raya fitrah dan kurban, Aidil Adha, juga pada hari Jumaat, yaitu Sabbihisma rabbikal a'la dan Al-Ataka hadithul ghashiyah. Dan sekiranya menepati hari Jumaat kedua surah itu, baginda membacanya semua. Maksudnya hadis ini menggambarkan betapa lazimnya, selalunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca dalam solat Aidil Fitri dan Aidil Adha. Rakaat pertama Sabbihis, rakaat kedua Hal ataka hadithul ghashiyah. Begitu juga pada hari Jumaat. Hari Jumaat, waktu sembahyang Jumaat tu, rakaat pertama Sabbihis, rakaat kedua Hal ataka hadithul ghashiyah. Ada ketika dibaca juga rakaat pertama surah Al-Jumu'ah, rakaat kedua surah Al-Munafiqun. Ini amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amalan yang elok kita kekalkan dan amalkan. Hari Jumaat, contohnya waktu hari Jumaat itu sembahyang Jumaat, rakaat pertama tu imam baca surah Al-Jumu'ah. Tu imam pun bacalah, tapi makmum tak tahu, lama lah sikit dah. Rakaat kedua surah Al-Munafiqun pun juga dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun di akhir surah, beberapa ayat di akhir surah Al-Jumu'ah, ataupun beberapa ayat sekurangnya beberapa ayat di akhir surah Al-Munafiqun. Ataupun juga membaca rakaat pertama Sabbihisma rabbikal a'la, rakaat kedua dibacanya Hal ataka hadithul ghashiyah. Maksudnya surah ini menjadi kelaziman Nabi sallallahu alaihi wasallam beramal dengannya, beramal dengannya. Begitu juga disebut dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi juga membacanya pada semayang malam, baca pada semayang malam, iaitu surah antaranya Sabbihisma rabbikal a'la, yang kedua wasyamsi wadduhaha, yang ketiga walaili idza saja. Wasyamsi wadduhaha dan Sabbihisma rabbikal a'la. Maksudnya di antara surah yang lazim juga Nabi baca ketika imam adalah surah wasyamsi wadduhaha dan juga surah Sabbihisma rabbikal a'la. Maknanya surah Sabbihis ini di antara surah kegemaran disebut Al-Maraghi, antara surah kegemaran yang selalu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana dimulakan ayat itu dengan puji, yakni memuja ataupun mentasbihkan Allah Subhanahu wa taala. Di mana kalimah tasbih tu, kalimah penyucian tu, kalau tengok dalam Quran dia ada 7 surah yang bermula dengan kalimah tasbih. Antaranya surah Isra, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawla. Antaranya lagi surah apa? Surah As-Saff, Sabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Surah-surah ini dimulakan dengan kalimah sabbaha yusabbihu. Yang ketiga surah Al-Jumu'ah,
Yang keempat surah At-Taghabun. Yang kelima surah Al-Hasyr. Yang keenam surah Al-Hadid. Yang ketujuh surah Al-A'la. Surah-surah ini dimulakan dengan kalimah puji, tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana kedudukannya tinggi di sisi Allah, di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Bermula dengan kalimah penyucian kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berkata dalam hubungan ini, Abdul Rahman bin Juraish meriwayatkan katanya, kami telah bertanya kepada Aisyah, apakah yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sembahyang witir? Jawab Aisyah, baginda membaca pada rakaat pertama Sabbihisma rabbikal a'la. Pada rakaat kedua Qul ya ayyuhal kafirun. Pada rakaat ketiga Qul huwallah dan Qul a'udzu birabbil falaq serta Qul a'udzu birabbin nas. Hadis keluaran Abu Dawud dan An-Nasa'i dan At-Tirmizi. Ini yang diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba imam tak baca, kawan kita mufaraqah. Itu pun masalah juga. Dia mufaraqah dia dah. Imam tak baca surah Sabbihis dalam surah witir. Bukan sampai teratulan. Surah apa pun boleh. Cuma afdalnya afdal. Macam juga macam sembahyang Jumaat jugalah, setengah tu dia kata tak boleh, kena baca surah tu ya, iaitu Sabbihis dan Al-Atah, ataupun surah Al-Jumu'ah dan Al-Munafiqun. Itu yang digalakkan berdasarkan kepada amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya digalakkan seperti mana yang diamalkan oleh Nabi. Kata Imam An-Nawawi, surah Al-A'la adalah surah yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana mengandungi banyak pengetahuan dan kebaikan. Surah ini diamalkan ataupun disebut oleh Nabi selalu dalam bacaannya. Dan kalimah tasbih itu, sabbaha yusabbihu, ini tasbih, kita dia kata tasbih, disebut dalam Quran sebanyak 25 kali. Kalimah tasbih ni, sabbaha yusabbihu, sabbaha lillah, apa semua tu disebut oleh Allah dalam Quran sebanyak 25 kali. Dan kalimah ini sangat besar maknanya. Dua kalimah yang disebut oleh Nabi khafifatan, dua kalimah yang ringan disebut. Yang ringan disebut dan berat timbangannya. Fil mizan, dalam timbangan akhirat kelak pahalanya besar. Kalimah yang mudah disebut, dua yang disebut oleh Nabi berat timbangannya. Apa dia? Subhanallahi wa bihamdih dan subhanallahil azim. Duk saja-saja baca subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Dua ini kata Nabi adalah ringan disebut, tapi pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Disebut juga kalimah yang lain, man sabbaha lillah fi dubri kulli salatin salasa wa salasina wa hamadallah salasa wa salasina wa kabbarallahu fatilka salasa wa salasina fatilka tis'atu wa tis'un. Siapa yang ungkapkan selepas sembahyang sabbaha lillah, sabbah, subhanallah, mana bertasbih pada Allah. Lepas sembahyang tu kita kata subhanallah, subhanallah, subhanallah 33 kali. Kemudian walhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33 kali. Dan Allahu Akbar 33 kali. Semua jadi berapa? 99 kali. Kemudian disebutkan dengan 100 dengan kalimah la ilaha illallah wa bihamdih. Kalimah la ilaha illallah wa bihamdih, katanya ghufirat khataya wa in kana zabad al-bahr kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
diampunkan dosanya seperti mana banyaknya dosa itu. Katanya buih di lautan, banyak dosa ampun oleh Allah Ta'ala dengan sebab amalan itu. Walaupun banyak perbahasan ini, tapi ini dipanggil hadis fadailul a'mal. Kita boleh menganggapnya sebagai satu motivasi kepada kita. Ialah kata-kata ampun dosamu. Senang orang buat dosa, baca ni selesai. Jadi bukanlah bermaksud begitu, tapi nak abang kata Allah ampunkan dosa disebabkan kesungguhan kita. Bukan hanya ungkap kata subhanallah sahaja, tapi maksud ungkapan itu penyucian secara mutlak Allah daripada segala kekurangannya. Bukan mulut tadi kata subhanallah, tapi berlaku dalam penghayatan seharian menyuci dan memuji Allah Ta'ala daripada segalanya. Tapi secara praktikalnya amalan itu dibuat bila? Selepas daripada solat. Amalan ini menjadi suatu amalan yang diamalkan oleh para salafus salih. Cumanya dibincang baca jamaah ke baca seorang-seorang. Kita buat lagu ramai-ramai baca. Kalau tak buat lagu ngantuk dia kata, tak apalah baca apilah. Yang penting baca. Setengah kata bid'ah. Lepas mayang masing-masing sengap. Tak tahu apa, dengar pun tak tahu apa, diam dia pun. Tok Imam pun tak baca doa, dia pun tak tahu apa, bangkit itu itu yang berlaku setengah di tengah tempat. Dia kata lagu tu, maka bid'ah akhirnya tak buat apa. Tapi kita melihat kepada amalan orang tua dulu lepas buat baca lepas mayang ni, wirid lepas mayang, amalan-amalan tu dia sebab dalam bentuk tarbiyah, mendidik masyarakat kita yang kebanyakannya kurang maklumat, kurang ilmu. Mana dengan ada panduan daripada imam baca kuat lepas mayang, kita ikut dah, maknanya kita rasa ada keberkatan, semangat berjamaah tu sampai sud kita baca doa. Jadi pahalanya besar. Bimbang kalau kita seorang pakai tak buat, maka jamaah tu bila kita buat maka ia akan memberikan pahala yang besar di sisi Allah. Kata hadis ini, ghufirat, diampunkan khataya akan dosanya, walaupun sebanyak buih di lautan. Banyaknya dosa tu Allah ampun. Tapi kata ulama, dosa kecil, dosa besar dia kena ampun dengan cara minta taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu maksud kalimah tasbih ataupun subhanallah dan seumpamanya yang disebut kelebihan yang banyak. Maka sebab itu Nabi SAW sangat suka membaca surah ini. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Sabbihisma rabbikal a'la. Sabbihisma rabbikal a'la. Sucikanlah, sucikanlah al-ism. Apa ism? Nama. Akan nama Tuhan kamu al-a'la, yang paling tinggi. Dalam tafsir Munir, kita tengok tafsir Munir, Syekh Dr. Wahbah Zuhaili kata digalakkan bila kita baca sabbihisma rabbikal a'la, sabbihisma rabbikal a'la, dia kata subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Dalam hati kita ataupun susulan daripada kita sebut sabbihisma rabbikal a'la, sebab disebut di sini lah sabbihis, sucikanlah, dalam bentuk fi'lun amr. Fi'il amr ni mana su. Dia kata sabbihisma rabbikal a'la wa bihamdi. Diam sat kita kata apa? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Dalam tafsir Munir dia kata kita jawab suruhan ini, amar ni, sabbihis. Allah kata sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi, maka kita kata subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Disebut supaya kita sebut susulan daripada ayat yang kita baca ni sebagai menjawab arahan Allah supaya disucikan nama Tuhanmu yang maha tinggi itu. Kita sambung, kita kata subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Pelan-pelan lah dengarnya. Betapa sambung ayat pula ni, ayat lain tak ni jawapan kepada ayat itu. Macam kita baca surah apa?
Yang kita sambung, bala wa ana ala dzalika minasyahidin tu surah apa? Qatin kan? Tu imam orang baca, makmum tak baca. Tak tahu. Dia kena tahu kat benda-benda macam tu sebab ada maknanya. Tuhan tanya kan, berjawab tu bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Maknanya itu dipanggil jawapan kepada apa yang disebut. Jadi sebut ayat ni sabbihis, sucikanlah, itu secara arahan, amar, suruhan. Sucikanlah nama Tuhan kamu yang al-a'la, yang maha tinggi. Kita baca no? Allah memerintahkan ya Muhammad bertasbihlah, no? yakni sucikanlah Tuhanmu yang mempunyai zat paling tinggi dari dicemari oleh sebarang sifat kekurangan, sebagaimana dikatakan oleh orang-orang yang anaya, karena Allah itu tidak layak sama sekali bersifat kekurangan. Bahkan Allah maha suci dari sifat kekurangan pada zatnya, sifatnya, namanya, perbuatannya dan hukum hakamnya. Maksudnya disebut suci Tuhan pada ism, nama Tuhan itu maksudnya al-musamma. Sucikan nama Allah itu dengan maksud sucikan zat Allah itu, af'al Allah itu daripada segala sifat kekurangan. Mana sifat kekurangan pada Tuhan itu disucikan. Zat Allah, af'al Allah, segala apa yang diciptakan Allah dan sebagainya. Jadi kita af'alnya, perbuatannya, sifatnya, segala hukum hakamnya. Bila kita kata subhanallah tu, segala puji bagi Allah itu, segala puji itu dengan maksud Tuhan itu tidak ada kekurangan kepadanya. Kata dalam tafsir Hamka, Tamsika kata ayat sabbihisma rabbikal a'la ini juga memberi fokus kepada makna tauhid. Tauhid apa? Iaitu menyucikan nama Allah isma rabbika tu daripada dakwaan orang-orang Kristian yang mengatakan Tuhan itu tiga dalam satu. Nama Tuhan ni, Tuhan Anak, Tuhan Ruhul Qudus tu, itu dakwaan orang Kristian. Kita tolak dakwaan mereka itu. Tuhan itu bukan anak, bukan ada anak, bukan Ruhul Qudus dan sebagainya. Ataupun dakwaan setengah pihak yang disebut di zaman jahiliyah yang mengatakan Tuhan itu adalah Al-Latta, Uzza dan Manat. Ini nama-nama Tuhan perempuan. Dakwaan mereka itu Tuhan perempuan. Jadi kata Hamka, sabbihisma rabbika itu maksudnya penyucian Tuhan daripada dinisbahkan kepada anutan, pegangan-pegangan yang sesat. Sebab suci Tuhan itu dari segala sifat kekurangan. Kemudian kata Syekh Qutb lagi, bila disebut isma rabbika akan Tuhan, nama Tuhan kamu tu, sucikan nama Tuhan kamu itu, maksud Tuhan yang mana? Al-A'la, yang sangat tinggi. Bila kata Al-A'la, bila kata tinggi, tidak ada yang lebih tinggi daripada Tuhan. Faham Al-A'la ini, tidak ada sistem yang lebih baik daripada sistem Tuhan. Tidak ada kerajaan yang lebih baik daripada kerajaan yang dipimpin oleh hakimiyatullah, oleh sistem yang dibawa perintah Allah Azza wa Jalla. Bila kata Tuhan Al-A'la tadi dengan maksud segala yang lain daripada Allah itu lemah. Segala yang lain daripada Allah itu tak boleh menjadi sandaran dalam segala sistem kehidupan manusia dalam keadaan hari ini sampai bila-bila pun. Makna bila disebut sabbihisma rabbikal a'la itu dengan maksud tauhid, keyakinan bahawa tidak ada yang lain yang lebih hebat, yang lebih agung, yang lebih mulia melainkan hanya saja Allah. Itu maksudnya. Maknanya kita menyucikan Allah dari segala sifat kekurangan. Pergantungan kita hanya saja kepada Allah. Pergantungan kita secara mutlak hanya saja kepada Allah. Itu kata Syekh Qutb.
Paragraf yang kedua, sucikanlah Allah pada zatnya dengan mengiktikadkan bahawa dia bukanlah jauhar atau benda. Bukan jenis lagu mana Tuhan ni. Sucikanlah Allah pada sifatnya dengan mengiktikadkan bahawa dia bukanlah baharu. Bila baharu ada permulaan dan kesudahan. Dia bukanlah baharu yang berpermulaan dan berkesudahan, dan bukan pula kekurangan. Sucikan Allah pada namanya yang menyebut jangan menyebut malaikat dengan namanya yang baik dan tidak meragukan yang boleh menjejas kepada sifat kekurangan. Sucikanlah Allah pada perbuatannya dengan mengiktikadkan bahawa dia mempunyai kuasa mutlak, tidak siapa dapat menghalang kehendaknya. Itu keyakinan yang mesti ada kepada kita. Dan sucikanlah Allah pada hukumnya bahawa syariat yang dibebankan kepada makhluknya faedahnya bukanlah kembali kepadanya, bahkan semata-mata menjadi miliknya. Segala hukum, hakam, peraturan itu semuanya faedah kepada kita. Mengikut hadis Abu Dawud, diriwayatkan dari Uqbah bin Amir, katanya, apabila turun ayat 96 surah Al-Waqi'ah, fasabbih bismi rabbikal azim, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ij'aluha fi ruku'ikum. Artinya, jadikanlah bacaan subhana rabbiyal azim dalam rukuk kamu. Bila disebut fasabbih bismi rabbikal azim, Nabi bersabda, jadikanlah bacaan itu dalam rukuk kita. Okey, habis. Itu yang pertama. Allah Ta'ala nak menggambarkan betapa muqaddimah surah ini suatu penyucian kepada segala kekurangan. Kita pertamanya dalam konteks kehidupan ini, bila kata tauhid, tauhid itu maksud apa? Penyucian daripada segala kekaburan. Tuhan itu esa daripada segala-galanya. Tuhan itu terpelihara, Tuhan itu tidak ada kekurangan, tidak ada sifat kekurangan dan sebagainya. Kemudian Tuhan yang mana disebut Al-A'la. Macam mana dikatakan Al-A'la itu? Kata ulama, ini tafsir. Tafsir kepada Al-A'la, Tuhan yang tinggi itu apa dia? Alladzi khalaqa fasawwa. Tuhan yang maha tinggi, yang maha agung itu apa buktinya, apa huraiannya? Yaitu alladzi, Tuhan yang khalaqa. Dia ada dua kalimah yang kita kena faham dalam Quran ini, khalaqa dengan ja'ala. Kalau khalaqa, benda tu tak ada lagi, dia mengadakan, jadi juga. Ja'ala pun jadi juga. Benda dah ada. Contoh kita menjadikan makhluk ni, menjadikan sesuatu, menciptakan sesuatu. Kita buat sesuatu benda, kita buat benda tu ada dah, cuma pasang lah. Tapi Allah menjadikan manusia, khalaqa maknanya daripada tak ada kepada ada. Manusia tak boleh kata kalimah khalaqa. Manusia ni ja'ala. Manusia buat apa? Buat kursi, buat meja, semua tu asal ada tak? Ada dah, cuma cantum ya jadi benda. Khalaqa ni Tuhan ciptakan kita, asal ada tak? Tak ada, Tuhan yang menciptakan kita. Jadi kata dalam tafsir Munir itu, alladzi khalaqa ni makna Tuhan yang menciptakan, sebelum tu tak ada. Alam ni tak ada, manusia ni tak ada, Tuhan ciptakannya. Alladzi khalaqa, yang ciptakannya. Khalaqa, menciptakan. Penciptakan manusia disebut al-insan, an-nabatat, al-hayawanat, semualah Tuhan ciptakan makhluk ni. Kemudian dah diciptakan fasawwa, dan diselaraskan. Kata di sini disebut sawwa, diselaraskan, dielokkan, diseimbangkan penciptaan manusia itu. Dalam tafsir Al-Maraghi dikata as-sawwa itu maksudnya di segi manusia
Allah cantikkan penyempurnaan jasad, seimbangkan kejadian mereka itu berdasarkan ayat ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, kami menjadikan manusia sebaik-baik kejadian. Fasawwa itu dengan maksud manusia disempurnakan kejadiannya, yaitu di segi jasadnya, anggotanya pada tempatnya, tersusun dengan rapi dan cantik. Makna Tuhan menciptakan. Disebutkan juga di sini contoh oleh Hamka, dia kata fasawwaka itu seperti mana Tuhan menciptakan tumbuh-tumbuhan padi dan sebagainya. Buah labu dia tumbuh atas tanah, buah muktan dia tumbuh di mana? Atas. Bayangkan buah labu tukar jadi buah muktan, jatuh mati kita. Tuhan adil dalam penciptaannya. Allah ciptakan padi, macam mana disebut oleh Hamka, Allah ciptakan padi tumbuh dengan bijinya yang banyak, tapi duduk kedudukan yang begitu hebat, tak goyak, tak lendok dia kata, tak kendor. Tuhan ciptakan elok. Mana keseimbangan tu, walaupun disebut berat tapi Allah seimbangkan, maka disebut di sini maksud fasawwaka itu juga Tuhan ciptakan segala apa yang ada di atas bumi ini, sistemnya begitu hebat, seimbang, stabil dan sebagainya. Begitu juga Tuhan ciptakan alam ini, mataharinya, bulannya, langitnya, semua itu dalam sistem yang begitu cantik, yang seimbang, yang adil, yang saksama pada perkiraan. Pada perkiraan, kalau kita belajar dalam ilmu sains, mungkinlah kita dapat yang dengan cara yang lebih mendalam macam mana Tuhan menciptakannya, tumbuh-tumbuhan dengan buah-buahan dan sebagainya yang disusun dengan rapi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Syekh Ibn Katsir, sawwaka itu juga maksudnya khalaqal khalqiyya fi ahsani hayat. Diciptakan sesuatu kejadian itu dengan sebaik-baik bentuk dan manfaat, fihi al manfaah, padanya manfaat. Alladzi khalaqa, menjadikannya fatawat, dan diselaraskan ciptaannya itu disebut di sini oleh Ibnu Katsir, masing-masing ada manfaat di antara satu sama lain. Semua yang diciptakan itu ada manfaat di sisi manusia dan bergantung manusia dan binatang dan makhluk yang lain. Itu yang pertama. Yang kedua, dalil kata al-a'la itu juga wallazi qaddara fahada, dan yang menentukan kadar dan memberi petunjuk. Kadar ini disebut kadar pada ajal setiap sesuatu itu. Qaddara menentukan kadar, qaddara fi ajal, pada tempoh tertentu. Manusia ada ajalnya, tumbuh-tumbuhan ada ajalnya sampai waktu dia dimusnahkan. Binatang pun ada tempoh ajalnya, itu ditentukan oleh Allah di Lauh Mahfuz. Kata dalam hadis yang saya baca, 5.000 tahun sebelum kejadian bumi dan langit sudah ditentukan kadar perjalanan semua makhluk ini oleh Allah di Lauhul Mahfuz. Dah lama dah. Itu ketentuan Allah kepada kita. Mana perjalanan hidup kita ni sudah dijadualkan oleh Allah. Lepas itu bila kita tengok musibah yang berlaku kepada sahabat kita MH17, pada jadualnya sudah ada di sisi Allah, cuma kita baru tahu saja. Waktu lepas naik patobang, kalau lepas tak tahu, kalau lepas tahu tak naik dawai lepas tak tahu. Itu mungkin time tu waktu tengah makan Allah makan 4 jam kan. Tapi takdirnya begitu. Bila dah berlaku, kita terima. Itu suatu ujian dan musibah. Hakikatnya di sisi Allah. Itu yang kita kena. Tetapi dalam bab qada qadar ini, dia ada disebut mu'allaq dan mubram. Disebut bagaimana qada ini ada yang tetap dan ada yang berubah. Antaranya disebut al-ajalul maut, mati. Mati itu maknanya qada aja mati. Qada itu maksudnya tetap mati.
qada muallaq, mati itu boleh ditangguhkan tempohnya berdasarkan hadis yang sahih yang disebut oleh Imam Bukhari, sesungguhnya mati ajal manusia itu dipanjangkan, ditangguhkan dengan fi'lul khairat wa silatul rahim, dan amalan silatul rahim yang berlaku kepada hamba itu. Jadi dalam bab ini maksudnya qada yang ditentukan itu kita panggil qada mubrah, mati, tetap mati. Yang muallaknya tadi mati itu ditangguhkan disebabkan fi'lul khairat, ada amal kebaikan, termasuk yang disebut oleh hadis ini adalah silaturrahim. Amal silaturrahim boleh memanjangkan umur kita dengan sebab perbuatan itu. Yang ketiga kata Nabi adalah ad-du'a. Ad-du'a itu juga boleh menyebabkan qada yang ditentukan itu diubah dengan fi'lul khairat, dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam bab qada qadar ini, musibah dan sebagainya memang ditentukannya, tetapi di sana ada peluang yang disebut oleh para ulama adalah dengan ad-du'a. Nah, doa ini Allah Ta'ala menentukan sama ada diterima ataupun tidak, maka kita minta sungguh-sungguh, minta Allah Ta'ala jauhkan kita daripada musibah dan sebagainya. Kalau dah berlaku, kita kena terima, kita kena kembali kepada Allah. Sebelum berlaku, kita minta berlindung jauh daripada Allah, jaga adab-adab nak naik kenderaan dan sebagainya, jaga perkara-perkara mungkar, daripada perkara-perkara yang Allah tak suka kita jauhkan. Mudah-mudahan Tuhan pelihara kita daripada segala kemungkaran. Baik itu kemarin bila berkabung semua pakai tudung belakang, para munggari pun pakai tudung, cuma jangan marin saja lah. Hari ni pun kena pakai juga lah. Takut marin saja. Kita minta terusan pakai tudung tu, sebab itu bimbang buka Allah murka. Kita tutup sebab-sebab kemurkaan Allah. Makna ikhtiar tu tutup kemurkaan Allah. Bila Allah murka, kun fayakun, boleh berlaku apa yang sedang dan boleh berlaku. Sebab itu dalam bab ini, musibah ini, bila dah berlaku kita kena terima. Sebelum berlaku kita ikhtiar. Ikhtiar tu sama ada dengan cara kita menutup segala sebab kemungkaran dan menjaga adab-adab. Sebab itu dalam perjalanan dia penting sangat keberkatan. Nak turun daripada rumah, nak bermusafir, nak elok kita baca doa, malah disebut azan, kemudian sembahyang sunat musafir. Kadang-kadang kita tengok musafir ni nak pergi Mekah yang bagus, yang lain tak berguna kaedah tu. Nak pergi England tak buat doa pun. Nak pergi mana apa kena sembahyang sunat musafir, baca doa biar sungguh-sungguh. Musafir ni untuk apa? Untuk perkara yang baik. Bukan hanya turun nak pergi ke Mekah saja. Di mana pun kata musafir tu, kita minta pada Allah Ta'ala lindung perjalanan kita daripada segala malah bahaya. Baca doa subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ni masuk dalam kereta Hindustan tu, lagu macam-macam. Akhirnya berkat tu tak ada, malaikat rahmat pun tak ada. Nak ada apa dia lari terus. Buka benda-benda yang elok. Jadi sebab tu benda ni benda yang ada kaitan. Hidup kita ni ada interaksi dengan alam ghaib. Ada interaksi dengan alam ghaib. Bila kita ada interaksi dengan alam ghaib, iaitu malaikat, maka kita kena ada unsur-unsur yang menghubungkan. Yang menghubungkan apa? Adalah kalimah Allah, tasbih, memuja Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallazi qaddara, Tuhan yang menentukan kadar kita, kadar ajal, kadar rezeki. Tapi semua tu kita tak tahu tu. Sebab tu dia kena ada doa. Yang kedua kena ada al-kasbu, kena ada usaha. Macam rezeki, kita tak tahu rezeki macam mana, tapi kena ada usaha. Kena pulun. Ni tak pulun, rezekiku sekupang tak boleh. Kena pulun, bersungguh. Tiba-tiba dapat macam tu tak apa, terima lah. Tak, itu dah tentu lah. Tapi tak usaha wajib. Itu akidah kita. Fahada, dan memberi petunjuk. Petunjuk ini maknanya petunjuk pedoman kepada kita. Fahada ini kata ulama dalam dua bentuk. Pertama petunjuk akal.
petunjuk akal kita ada petunjuk yang original, akal. Petunjuk akal ini adalah pedoman basic. Contoh, rasa nak makan, kita boleh pilih makanan mana. Akal kita kata makanan ini sedap, makanan ini tak sedap, makanan ini boleh, makanan ini tak boleh. Itu secara basic akal. Tetapi petunjuk yang kedua adalah petunjuk daripada nubuwah, daripada petunjuk wahyu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi fahada di sini kata Syekh Qutub, dia kata petunjuk al-wah mesti gabung dengan petunjuk akal. Dia tak boleh akal saja. Hidup ni guna akal saja, mungkin kita jadi manusia yang bersifat apapun atas teori akal. Akal tak boleh tembus wahyu. Akal tak boleh nampak benda yang akan datang. Akal tak tahu benda yang akan berlaku. Hikmah di sebaliknya akal tak tahu. Kita orang beriman, petunjuk kita akal sekali dengan wahyu. Baik itu tak boleh kita kata segalanya berasaskan kepada teori akal. Kita kena ada teori wahyu. Jadi petunjuk daripada wahyu lah yang kita nak bawa dalam kehidupan kita. Sebab apa? Wahyu daripada Tuhan yang menciptakan kita. Di hidayah wahyu ini gabung dengan akal, maka manusia umat Islam menjadi hebat. Barat dia hanya guna akal, dia tak ada wahyu. Kita orang Islam ada akal, ada wahyu. Kita patut lebih hebat 2 kali ganda daripada mereka. Tapi pasal apa kita teruk? Kita tak guna dua-dua. Akal pun tak guna, wahyu pun tak guna. Tu kalau guna akal paling kurang okey juga. Ni akal pun nak guna akal pun berketum lah, dadah lah, macam-macam. Jadi selalu habis. Nah, ini yang berlaku, tak guna akal. Sebab itu dua benda ni kena jaga. Akal wajib jaga, wahyu jaga, dan digabungkan bersama, maka akan berlakulah petunjuk. Dan petunjuk itu ada disebut as-sa'adah, kebahagiaan fid dunia wal akhirah. Kalau tolak akal dan wahyu, dia akan ada apa? Asyaqawah, kecelakaan. Kalau tolak guna akal saja, tak ambil wahyu, dia akan jadi celaka. Kalau guna akal dan wahyu, dia akan jadi sa'adah, kebahagiaan dunia dan akhirat. Kemudian yang ketiga, dalil kekuatan Allah yang Maha Agung itu, wallazi akhrajal mar'ah, Tuhan yang telah menumbuhkan padang rumput. Padang rumput ini padang ragut. Tuhan beri manfaat kepada binatang, yang mana padang ragut iaitu tumbuh-tumbuhan, rumput, rumpai yang diciptakan. Akhraja, dikeluarkan, mar'a, dalam bumi ini, di atas muka bumi. Al-mar'a, padang ragut. Isim makan tu, mar'a. Isim makan maknanya tempat ragut, tempat rumput, tempat ternak tu makna padang ragut tu. Faja'alahu, dan menjadikan padang ragut itu ghutha'an, kadang-kadang menjadi kering, ahwan, dan menjadi ahwa, kehitaman. Iaitulah Tuhan mengubah kadang-kadang padang ragut itu daripada hijau kepada kuning, iaitulah waktu dia tak ada zat dan sebagainya. Dan dua-dua tu sama ada menjadi padang ragut, hijau, kehijauan, manfaat kepada manusia, dan ada ketikanya berdasarkan kepada iklim dia menjadi kering, kehitaman pun juga memberi manfaat kepada manusia. Maknanya Tuhan yang boleh menciptakan sesuatu itu daripada satu suasana kepada satu suasana yang lain berdasarkan kepada sistem alam yang dinamakan iklim. Wallahu alam, yakni dia kata Tuhan ia zat yang paling tinggi, bersifat seperti berikut. 3 sifat yang disebutkan di situ menjadikan sekalian makhluk dengan cukup teliti lagi kemas, sangat indah bentuk dan perbuatannya. Yang kedua, menentukan kadar, yakni takdir kepada setiap makhluk dengan memberi sifat perbuatan ajal dalam atau tempoh dalam kehidupannya. Yang ketiga, memberi petunjuk, yakni Allah memimpin manusia dan menunjukkan jalan mana yang baik dan mana yang buruk. Kemudian dikata kalau diperhatikan tumbuh-tumbuhan banyak mengandungi khasiat dan benda-benda kalian banyak mengandungi manfaat. Ditunjukkannya manusia bagaimana cara mengeluarkan jejamu dan perubatan yang sangat berguna dari akar kayu dan tumbuh-tumbuhan. Ditunjukkannya bagaimana benda-benda galian itu
dibuat alat senjata dan lainnya. Ini menunjukkan rahsia ketinggian kudrat Allah. Seandainya Allah tidak menentukan kadar, yakni takdir setiap makhluk, terutama pimpinannya kepada manusia, nescaya manusia hidup dalam kegelapan seperti binatang ternak. Allah menjadikan padang rumput untuk binatang ternak yang digembalakan di sana, dan setiap tumbuh-tumbuhan ada mengandungi faedah untuk dijadikan makanan oleh berbagai jenis kehidupan. Tetapi padang-padang rumput yang pada mulanya menghijau akan berubah menjadi hitam. Itulah kuasa Tuhan yang menghijaukan rumput dan berkuasa pula mengubah keadaannya. Kesimpulannya, kita diperintah mengenal Allah, Tuhan yang zat yang maha tinggi, bahwa Allah itu berkuasa lagi mengetahui serta bijaksana, kerana telah dapat disaksikan sifatnya dan kesan-kesan ciptaannya. Janganlah Allah itu dicemari oleh sifat yang tidak layak baginya, sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang yang syirik, yang tidak beragama. Itulah secara khulasahnya untuk membicarakan 4 ayat. Yang pertama, penyucian Allah. Yang 4 ayat selanjutnya itu adalah penghuraian kepada maksud al-a'la. Mana tafsir, mana Quran itu mentafsir ayat, mentafsir ayat. Itu hebatnya kalamullah ni, mana dia mentafsirkan ayat yang sebelumnya. Mana 3 ayat ataupun 4 ayat yang selanjutnya itu adalah mentafsirkan ketinggian Allah itu bagaimana. Kemudian lepas tu dibicarakan bab yang lain yang berkaitan dengan Al-Quran, iaitu ayat yang ke-6 dan selanjutnya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan sikit sebanyak kita mendapat manfaat. Secara kesimpulannya, marilah kita beramal dengan beberapa hadis yang saya bacakan di awal tadi, yang menggambarkan tentang puji, memuja Allah dengan tasbih, dan apa yang disebut ini sabbihu lillah, ditasbih, bertasbih kepada Allah itu apa yang ada di langit dan di bumi dan segala makhluk. Maka marilah kita memperbanyakkan tasbih, memuja Allah dalam kehidupan kita, seperti mana kawan-kawan kita duk baca Al-Ma'thurat setiap pagi. Itu satu amalan yang sangat-sangat elok, boleh kita amalkan. Tak sempat pun, tak minit kita boleh lah, no? Kita duk tasbih, memuji Allah petang, memuji Allah dengan tasbih, dengan maksurat dan sebagainya. Mudah-mudahan dalam lingkungan kita menjadi mereka yang senantiasa memuji Allah subhanahu wa ta'ala, insyaAllah. Aqulu qawli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna salatana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an likulli da'. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.